Pagi ini saya mau try buat Cheesekut yang lama sudah saya tidak buat. Semua bahan-bahan untuk membuat Cheesekut ialah cream cheese, biscuit cream. Ini juga gunakan yang ini. Selain itu kita gunakan susu cair, susu bersama dengan susu cair dan susu pekat manis. Check it out. Susun di loyang, boleh tadi dipecah-pecahkan macam ni.
Cara jadi beginilah rupanya.